Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyyan murshida. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله dan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpahan kurniaan dan rahmat-Nya pada malam yang berbahagia ini dapat sama-sama kita duduk dalam majlis ilmu dan mudah-mudahan sedikit yang kita kongsi beri manfaat kepada kita insya-Allah. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Malam ni saya nak kongsikan bencana menurut pandangan Islam. Okey, sebab hari ini pertama sekali saudara se-Islam kita baru ditimpa bencana yang agak berturut-turut di Indonesia. Kita syukur tahun ni negara kita tak ada kes banjir besar hujung tahun ni, dan alhamdulillah. Tapi saudara-saudara kita diuji, so kita nak kongsikan apa kata Islam mengenai bencana yang berlaku. Sebab kadang-kadang kebanyakan orang dia mentafsirkan kalau bencana je bala, kalau bencana je tak sembahyang lah tu kan, kalau bencana je jahat kan, Johor kena banjir, bantuan di Selangor balik, saya tengok orang Johor tak sembahyang ustaz, Selangor kena banjir, orang Johor datang bantuan, orang Selangor dia tak semayang. Pahang kena banjir, Pahang pun sama tak semayang. Sebab kita nampak bencana je adalah bala. Jadi hari ni kita nak tengok sebenarnya apa kata Al-Quran ataupun hadis mengenai bencana, dan supaya kita boleh betulkan cara kita memandang satu perkara tu. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, ada 10 perkara apa kata Al-Quran ataupun hadis mengenai bencana. Berlaku satu bencana, dia antara satu per 10, dan antara 1 daripada 10 kenapa suatu perkara itu berlaku. Okey, kita terus pada yang pertama. Yang pertamanya tuan-tuan sekalian, Islam memang mengiktiraf wujudnya bencana. Yang pertama, bencana tu apa menurut Islam? Memang bencana. Islam memang mengiktiraf bahawa bumi ini kadang-kadang ada disebutlah, bahasa senang nak faham, tak sihatlah. Mungkin terbatuk-batuk macam tu lah nak senang faham. Mungkin demam macam tu lah nak senang faham. Memang wujudnya bencana. Dalam Al-Quran kalau kita tengok, memang Allah Subhanahu wa taala sebut mengenai perihal muka bumi ini. Antaranya Allah sebut dalam surah Al-Zalzalah. Dalam surah Al-Zalzalah Allah sebut, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idzin tuhaddithu akhbaraha bi'anna rabbaka awha laha. Allah sebut apabila bumi ini digoncangkan dengan goncangan yang dahsyat. Maksudnya memang wujudnya bumi ini digoncangkan. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ada kadang-kadang bumi ini memuntahkan apa yang berada di dalamnya. Contoh macam berlakunya gunung berapi dan sebagainya. Wa qala al-insanu ma laha, waktu tu manusia bertanya, ma laha, kenapa ni? Kan memang wujud bencana dan kita bertanya, why, kenapa? Yauma idzin tuhaddithu akhbaraha, ketika itu maka berkatalah dengan perkhabaran bi anna rabbaka awhalaha, Allah lah yang menentukan begitu. Jadi yang pertama daripada 10, berlaku satu bencana memang wujudnya bencana, memang berlakunya. Kalau kita lihat di kota-kota Islam yang ada lingkaran gempa bumi, memang berlaku gempa bumi. Contohnya kalau ada Hulu dan kota Jerusalem, padahal itu kiblat pertama, padahal tu pun pernah berlaku bencana. Kota-kota Islam yang besar, kota Bukhara. Kota Bukhara tu tempat asalnya Imam Al-Bukhari, pun berlakunya bencana. Begitu juga dengan tempat-tempat yang lain, kota Samarkand dan kota Baghdad sendiri memang wujudnya bencana. So Islam tak nafikan kewujudan perkara-perkara yang terjadi di muka bumi ini, kan? Dan lebih-lebih lagi semakin akhir zaman semakin banyak akan berlakunya bencana nanti. Tapi yang menariknya tuan-tuan sekalian, kan, Allah Subhanahu wa taala sebut di dalam Al-Quran, di dalam surah Rum ayat 41. Dan hari ini kita tengok, kita kaji ayat-ayat Quran. Yang menariknya Allah sebut di antara sebab bencana ni, antaranya apa? Kerana tangan manusia. Kerana manusialah yang menyebabnya berlakunya banyak bencana. Allah sebut dalam surah Rum ayat 41. Allah Subhanahu wa taala sebut, auzubillahi minasyaitanirrajim, zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Berlakulah kerosakan di lautan dan di daratan kerana hasil tangan manusia. Liyudhiqahum ba'dallazi 'amilu la'allahum yarji'un. Untuk kami rasakan kepada mereka akibat tangan mereka, mudah-mudahan mereka kembali kepada Allah. Arti yang menarik, ada di antara bencana-bencana ini tangan manusia yang buat. Kita letakkan bangunan yang tinggi-tinggi tanpa kita memikirkan bebanan yang ditanggung oleh muka bumi ini. Maka kadang-kadang bebanan-bebanan itu menyebabkan muka bumi ataupun bawah bumi ini bergerak. Dan contoh macam di Taiwan, bangunan-bangunan diletakkan di atas muka bumi. Di Taiwan start mula ada gerakan-gerakan gempa yang kecil-kecil. Begitu juga dengan lautan-lautan. Hari ini berapa banyak kita membuat pembangunan, kita lupa soal pemuliharaan. Maka bumi, asap-asap ni dilepaskan ke langit, ozon semakin nipis, maka bumi kita ni semakin panas. Antara perkara yang paling dibimbangi saintis adalah global warming. Kita duduk dekat masjid, dekat rumah kita, apa ada hal, kita ada aircon. Tapi rupa-rupanya apabila muka bumi ni semakin panas, dia mencairkan kutub utara, kutub selatan. Bila kutub utara, kutub selatan banjir, cair meningkatkan paras air laut. Dan apabila paras air laut itu meningkat, muka bumi ini nanti banyak yang tenggelam. Dalam konteks Malaysia, tuan-tuan sekalian, saintis kata 50 bandar lagi 50 tahun berisiko untuk tenggelam. 50 bandar, bandar Batu Pahat Johor, bandar Kelang kita, dan Sabah dan Sarawak. Tak tahu sempat ke tak 50 tahun lagi, tapi ini yang disebut. Dan memang itu antara benda yang Allah sebut. Jadi berlaku bencana. Yang pertama, bencana itu adalah memang bencana. Islam dan Quran sendiri mengiktiraf wujudnya bencana itu. Yang kedua, kita nak cerita ni 10 bab ni, kan? Kalau sempat kita habiskan malam ni, tak sempat kita sambung tahun depan, insya-Allah. Okey. Yang kedua, apabila berlakunya sesuatu bencana, kenapa? Yang keduanya, tuan-tuan sekalian, sebagai tanda hampir kepada hari kiamat. Antara tanda hari kiamat ni, dia banyak berlaku bencana-bencana. Kalau kita periksa nama hari kiamat dalam Quran, ada 19 nama. Ada 19. Yaumul Qiyamah, Yaumul Hasyri, Al-Qari'ah, Al-Waqi'ah, Yaumul Hisab dan sebagainya. Saya nak petik beberapa nama yang Allah sebut sebagai nama hari kiamat. Antaranya apa? Antaranya Al-Qari'ah. Benda ini disebut dalam surah Al-Qari'ah. Dalam surah Al-Qari'ah Allah Subhanahu Wa Taala sebut, A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Al-Qari'ah. Mal Qari'ah. Sahabat tanya, apa tu Qari'ah? Sebab ada vocab baru. Al-Qari'ah, nama hari kiamat Al-Qari'ah. Maka sahabat tanya, mal Qari'ah? Al-Qari'ah tu apa wahai Rasulullah? Wa ma adraka mal Qari'ah? Apa benda Al-Qari'ah itu? Maka Allah sebut, yauma yakunun nasu kal farashil mabthus wa takunul jibalu kal'ihnil manfush. Apabila manusia ini dihamburkan seperti kelkatu yang berterbangan dan juga gunung-gunung hancur. Itu Al-Qari'ah. Dan kita boleh nanti rujuk ustaz-ustaz kita dalam bahasa Arab, tuan-tuan sekalian, vocab bahasa Arab ni ada terhasil daripada bunyi. Daripada bunyi sebenarnya mana-mana bahasa pun ada, bahasa Melayu pun ada, kan, maknanya bahasa vocab daripada bunyi. Contoh apa contoh kalau dalam bahasa Melayu kita sebut aku debik kau kan, debik kan daripada perkataan bi kan, aku debik kan. Jadi Qari'ah ni berasal daripada perkataan qara'a. Qara'a ni apa? Qara'a ni bunyi kayu yang nak patah. Kalau kita dengar kayu nak patah, krok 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 krok, itu Al-Qari'ah. Jadi Al-Qari'ah. Kenapa bunyi krok ni wahai Muhammad? Mal Qari'ah. Apa tu krok? Bunyi krok tu apa? Wa ma adraka mal Qari'ah. Apa tu krok tu? Itu tanda nama, itu antara nama hari kiamat. Jadi antara tanda hari kiamat banyak je bencana-bencana sehingga nama hari kiamat sendiri dinisbahkan dengan beberapa bencana. Saya waktu tahun 2005, Oktober 2005 gempa bumi di Pakistan. Saya pernah belajar kat sana 3 tahun. 15 tahun arwah ayah saya hantar saya buat tahfiz dekat Pakistan. 3 tahun ni bolehlah bahasa Urdu. Saya dengan Ustaz Bollywood tu lebih kurang satu masa, tapi dia tempat lain, saya tempat lain. Saya kat Islamabad. Jadi waktu gempa bumi di Pakistan 2005, Oktober 2005, hati ini terasa sebab gempa tu tak jauh dari tempat saya dulu. Jadi saya pun aturkan bantuan pergi ke sana. Ketika berbual dengan orang kampung mengenai gempa bumi 8.5 skala Richter waktu tu selama 15 minit, saya kata macam mana pagi tu dia berlaku pagi. Dia kata kami ingat perang. Sebab bunyi macam helikopter. Macam tu. Bunyi macam helikopter sebab kami ingat perang. Ingat perang dia atas bukit. Ingat perang. Rupanya bunyi tu daripada bawah bumi tu. Itu yang tahun 2005 tu saya kata ya Allah. Betul kata engkau Tuhan. Nama hari kiamat Al-Qari'ah apabila bunyi bumi tu berbunyi macam kayu patah. Jadi tuan-tuan sekalian, yang keduanya bencana ni dia di antara tanda hari kiamat. Dia bukan semata-mata bala. Jangan kita ukur orang, kesian. Kita terus kata, oh ini bencana ni bala lah, tak sembayang lah tu kan, banyak itulah, banyak inilah. Tak. Yang keduanya, kalau ada 10 yang kita akan bincang pada hari ni, maknanya kalau 10 berlaku, 1 je yang bala, yang 9 lagi tu bukan. Jadi yang keduanya sebagai tanda hari kiamat. Apa lagi tanda hari kiamat, tuan-tuan sekalian? Antara tanda hari kiamat Allah sebut dalam surah Al-Infitar. Surah Al-Infitar ayat yang ketiga. Allah sebut wa idal biharu fujirat. Allah sebut banyak pasal laut, tapi ada 2 ayat laut sebagai tanda hari kiamat. Pertama surah Al-Infitar, apabila laut ini membuak-buak airnya. Cuba tengok tsunami, tuan-tuan sekalian. Macam mana air tu membuak-buak. Gempa bumi bawah laut, laut tu terbelah. Kalaulah belahan itu besar sebesar gunung, Kinabalu, tuan-tuan sekalian, berapa banyak tiba-tiba air disedut masuk dalam tu. Itu yang air tiba-tiba surut. Surut. Bila air surut, maka air yang kat sini ni datanglah jadi gelombang yang besar. Tapi Allah sebut di antara tanda hari kiamat, wa idzal biharu fujirat, apabila laut ini membuak-buak airnya. Itu belum kita cerita lagi bagaimana kadar air laut yang semakin hari semakin meningkat, bongkah-bongkah ais daripada kutub utara, kutub selatan yang semakin banyak dah terapung kat mana-mana tempat dah, sebab mereka bongkah ataupun ais di kutub utara, kutub selatan makin mencair, kan? Di antara ayat surah Takwir, surah Takwir Allah sebut juga, kan? Surah Takwir ayat ke-6 Allah sebut antara tanda hari kiamat, wa idzal biharu sujirat, apabila laut ini terbakar, kan? Surah Al-Takwir ayat 6, wa zal biharu sujirat, apabila air ini terbakar, laut terbakar. Ketika ayat ni turun, sahabat-sahabat tak boleh nak imagine tau, tak boleh nak bayangkan macam mana laut boleh terbakar. Sebab airlah yang akan memadamkan laut api. Tapi macam mana api itu boleh hidup atas air? Tak boleh bayang, tuan-tuan sekalian. Tapi hari ini kita yang duduk di tahun milenium, kita menyaksikan bagaimana laut terbakar. Ketika kapal minyak membawa minyak tumpah di tengah lautan dan dia terbakar, kita tengok api itu menari-nari atas laut. Ketika saya mula menyaksikan dalam berita, terus teringat ayat ini. Wa idzal biharu sujirat, apabila laut ini menyala-nyala apinya. Ini tanda hari kiamat. Jadi tuan-tuan sekalian, sebenarnya yang keduanya, apabila berlaku satu bencana itu, Allah nak cerita, itu adalah sebagai tanda hari kiamat. Muslimin dan muslimat dan rahmat Allah sekalian. Yang ketiga, berlaku satu bencana, ujian. Allah menguji orang-orang yang berada di tempat sana tu, di mana-manalah yang ada bencana, kan? Jadi Allah sebut perkara ini dalam surah Al-Ankabut ayat yang pertama. Surah Al-Ankabut ayat pertama Allah sebut, ahasiban nasu ay yutraku ay yaqulu amanna wa hum la yuftanun, apakah manusia itu mengira mereka akan dibiarkan dengan berkata kami beriman, sedangkan belum lagi datang ujian kepada mereka. وَلَقَدْ فَتَنَّا الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ, dan sesungguhnya telah datang ujian-ujian kepada orang sebelum kamu. فَلَيَعْلَمَنَّ اللَّهُ الَّذِينَ صَدَقُوا وَلَيَعْلَمَنَّ الْكَاذِبِينَ, maka nampaklah sesiapa yang benar-benar ada imannya dan sesiapa yang berdusta. Datang satu ujian baru akan nampak, siapa yang betul-betul kuat iman dia. Sebab tujuan ujian, tuan-tuan sekalian, Allah datangkan ujian ni sebenarnya untuk kita rapat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada dua benda dalam hidup kita Allah jadikan untuk kita rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Yang pertama ujian, yang kedua hajat. Ada hajat, kita akan berdoa minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ada ujian, kita akan minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan amat malang orang yang ada hajat dan juga diuji, dia makin jauh dari Allah Subhanahu Wa Taala. Amat malang. Ada orang yang makin diuji dan makin ada hajat, makin jauh dari Allah Subhanahu Wa Taala. Nauzubillah min zalik. Jadi Allah jadikan yang ketiganya ujian untuk Allah nilai, siapakah di antara mereka itu yang kuat atau betul-betul iman dia. Dan ujian ni semua manusia akan diuji, semua kita akan diuji, tuan-tuan sekalian. Orang di Banten, di tempat di mana-mana yang kena ujian, kan, mereka kita nampak ujian tu. Kita di Malaysia juga, kita sendiri pun kadang-kadang diuji. Cuma kesamaan ujian, kesamaan ujian ni menyempitkan hati, dia menyempitkan hati. Perbezaannya bentuk. Di sana orang kena tsunami, di sana orang kena gempa bumi, di sana orang kena gunung berapi. Dan kita di sini mungkin diuji dengan isteri, diuji dengan suami, diuji dengan anak-anak. Persamaannya, ia menyempitkan hati. Dan perbezaannya bentuk. Bentuk membezakan. Sebab itu kata ulama, jangan bandingkan kebahagiaan kita dengan orang lain. Nanti kita tidak akan temui apa-apa kebahagiaan. Tengok ustaz, suami orang tu pegang tangan romantik, suami saya jalan tinggal 5 tiang tu Ustaz. Suami orang pegang tangan tapi ada kelemahan yang lain yang kita tak tahu, kan? Suami kita mungkin tinggal 5 tiang tapi orang yang sangat bertanggungjawab. Jadi jangan bandingkan, sebab semua manusia akan diuji, kan? Dan uji itu Allah nak lihat mana di antara kita yang paling baik amalannya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang keempat kita cerita 10 sebab kenapa seseorang atau satu ujian itu atau bencana itu turun. Yang keempat, Allah Subhanahu Wa Taala nak mengangkat darjat seseorang, dengan Allah datangkan ujian. Tuan-tuan muslimin-muslimat sekalian, kita lahir ada nama kita. Di sisi manusia, kita lahir nama kita tak sama. Ada orang lahir dengan nama Muhammad, ada orang lahir dengan nama Abdullah, ada orang lahir dengan nama Abdul Rahman, ada orang lahir dengan nama Aisyah, ada orang lahir dengan nama Khadijah. Kita lahir nama kita tak sama. Dan kita mati mengikut nama ketika kita lahir, kan? Itu umumnya. Nama kita Muhammad lahir, kita meninggal dengan nama Muhammad. Sama. Di sisi Allah, tuan-tuan sekalian, kita pula lahir dengan nama yang sama. Di sisi Allah, kita semua lahir nama yang sama. Apa nama kita ketika lahir? Semua kita lahir atas nama Abdullah, hamba Allah. Semua. Nama manusia lahir tak sama. Nama manusia lahir tak sama, kan? Tapi mati sama. Maksudnya mati sama dengan nama kita lahir lah. Nama Abdul Rahman lah. Di sisi Allah, lahir nama sama, semua Abdullah. Tapi ketika meninggal, nama di sisi Allah tak sama. Ada orang lahir dengan nama Abdullah, dia meninggal dengan nama Al-Muttaqin, orang yang bertakwa. Ada orang lahir atas nama Abdullah, meninggal di atas nama Ashabul Yamin, golongan kanan, kata Allah. Ada orang lahir dengan nama Abdullah, meninggal dengan nama Waliullah, Wali Allah, orang rapat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tidak sedikit orang yang lahir dengan nama Abdullah tapi mati dengan nama la'natullahi alaih, na'uzubillah. Tak sedikit juga, kan? Jadi nama di sisi Allah, kita lahir sama tapi meninggal tak sama. Jadi kita ni ada darjat di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Di antara cara Allah nak meningkatkan darjat kita, didatangkan bencana, didatangkan ujian-ujian. Perkara ini kita boleh lihat dalam surah Yusuf, kan? Surah Yusuf ayat 46. Tuan-tuan sekalian, Nabi Yusuf tu, dia diuji daripada kecil. Daripada kecil abang dia pakat buang dia. Diambil oleh pedagang, bawa ke Mesir. Sampai Mesir, dibeli, kemudian dijadikan anak angkat oleh satu keluarga. Keluarga ni besarkan dia, tiba-tiba dia ni handsome. Yang jaga dia tu jatuh hati dekat dia. Yang jatuh hati pula tu orang besar, kena fitnah, masuk penjara dia. Dahlah masuk penjara, dikata dan sebagainya. Maka melalui ujian-ujian yang demikian, surah Yusuf ayat 46 Allah Subhanahu wa taala sebut, Yusuf ayyuhas siddiq, wahai Yusuf dengan gelaran as-siddiq, dengan gelaran orang yang benar iman dia. Maknanya nama di sisi Allah Nabi Yusuf juga Abdullah. Tetapi sampai satu masa dia telah mendapat as-siddiq, kemudian dapat wahyu, mendapat gelaran Nabi, dapat wahyu, wajib sampaikan, dapat gelaran Rasul. Ni kan? Jadi setelah melalui beberapa ujian, jadi Allah Subhanahu wa taala uji kita. Allah Subhanahu wa taala datangkan satu perkara, adalah antaranya yang keempat untuk meningkatkan darjat kita. Kan? Jadi ketika itu orang yang sabar hatinya, kita tak tahu di sisi Allah tu Allah naikkan macam mana keadaan apa tu ataupun darjat-darjat di sisi Allah Subhanahu wa taala. Wali ni tuan-tuan sekalian ni, ada yang orang tahu dia tu wali tau. Ada yang dia pun tak tahu dia tu wali. Dia pun tak tahu dia wali. Ada orang yang memang dia tu memang orang yang baik, di sisi Allah dia tu wali, tapi dia pun tak tahu. Sebab antara yang Allah sembunyikan di mata manusia adalah walinya di kalangan mata umum. Di zaman Hasan Al-Basri, tuan-tuan biasa dengar nama Hasan Al-Basri ya? Satu orang ulama besar. Di zaman Hasan Al-Basri itu, satu hari Hasan Al-Basri diberitahu, wahai tuan, ada satu orang di satu tempat sana tu, orang panggil dia wali, doa dia makbul. Jadi Hasan Al-Basri ni teringin rasa nak jumpa. Dia pun pergi cari-cari, jumpa orang biasa je, bertamu, berbual-bual. Ketika sedang berbual-bual, Hasan Basri tanya dia, tuan, orang-orang di sini semua kata tuan wali, betul ke tuan? Saya pun tak tahulah itu apa orang sebut, kan? Katanya doa tuan ni makbul, betul ke tuan? Tak tahulah itu apa orang sebut. Tuan, kata Hasan Al-Basri, ada tak doa tuan yang tidak makbul? Dia kata ada. Apa dia tuan? Semalam aku dengar nama satu orang ulama besar, namanya Hasan Al-Basri. Dia tak tahu apa sifat dia tu, kan? Datang bertamu, aku doa, ya Allah, aku ingin sangat jumpa ulama ni tuan, aku ingin sangat jumpa. Aku doa semalam sampai hari ni tak makbul-makbul lagi doa aku ni. Dia tak tahu apa sifat dia tu. Ada orang dia tu tak perasan dia tu wali, kan? Sebab antara Allah sembunyikan adalah wali di mata orang awam atau orang umum ni. Muslimin dan muslimat rahmatullah sekalian. Okey. Yang kelima, berlaku satu bencana tuan-tuan sekalian, dipanggil kafarah. Kafarah ni penghapusan dosa. Penghapusan dosa Sebab dalam hadis Nabi SAW ada menyatakan, ma asabal mu'min, kan? Tidak menimpa orang mukmin itu minal hammi wal hazan, daripada uji-ujian yang menyebabkan dia sedih. Hammi wal hazan ni tuan-tuan, apa beza hammi wal hazan? Kita selalu doa, disuruh doa, Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Hammi ni sedih yang telah lepas, hazan sedih yang akan datang. Dan hammi ni sedih, teringat, sedih-sedih lepas. Hazan yang sedang berlaku ke depan ni. Sebab tu la tahzan, jangan kamu sedih benda sedang berlaku ni. Hammi ni yang menghantui kita, ya, pengalaman-pengalaman yang lalu. Ma asabal mu'min, tidak menimpa satu orang mukmin minal hammi wal hazan daripada kesedihan hami dan juga al-hazan, hatta syaukah, sehingga ni duri yang mencucuk dia ni kan, illa kaffarallahu lahu khatayahu, kecuali Allah ampunkan segala dosa-dosa dia. Tuan-tuan sekalian, kadang-kadang dosa kita ni ada yang kita tak perasan tau. Kita buat dosa, ada yang kita perasan, ada yang kita tahu sebenarnya. Saja nak sakitkan hati isteri, ada orang tahu. Saja nak sakitkan hati suami kadang. Dia tahu apa dia buat, dia tahu. Ada kita tak perasan. Sebab tu tuan-tuan sekalian, kita duduk antara dua sujud, kita minta doa 8 benda. Duduk antara dua sujud kita, setiap solat tu minta doa 8 benda. Ada orang cakap, oh, baru tahu ustaz doa rupanya. Ha, orang baru tahu rupanya. 8 benda. Okey, pendekkan cerita Yang pertama, Rabbighfirli. Yang terakhir, wa'fu anni. Kan Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Apa beza Rabbighfirli dengan wa'fu anni? Rabbighfirli, ya Allah ampunkan aku pada dosa yang aku tahu aku buat. Wa'fu anni, maafkan aku pada dosa yang aku tak perasan aku buat. Ada dosa kadang-kadang kita minta ampun pada Allah yang kita tahu dan kita tak perasan. Kita bercakap menyentuh orang lain, kita tak perasan kadang-kadang. Jadi kadang-kadang ada dosa-dosa yang kita tak perasan. Sebab kita tak perasan, kita tak minta maaf, kita tidak minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala yang Maha Pengasih, Allah Subhanahu Wa Taala nak bersihkan kita ni, Allah datangkan beberapa bencana, beberapa ujian, yang dengan itu menjadi kafarah ataupun penghapusan dosa buat kita. Sebab dosa ni benda yang membebankan kita, tuan-tuan sekalian, membebankan kita. Satu hari Sayyidatina Aisyah kan, Nabi baring di paha dia. Ini masyhur Nabi kalau balik di kejauhan, Nabi baring di paha Sayyidatina Aisyah. Sunat abang-abang, ayah-ayah saya sekalian, balik baring kat paha isteri, sunah tu. Tapi isteri kena dengar kuliah juga, kalau tak dia terkejut nanti, apa terbiat abang tak pernah buat kan. Sunah. Jadi Nabi baring, Nabi tidur, tertidur. Jadi Aisyah membelah-belai rambut Nabi, belah-belai rambut Nabi, nampak beberapa uban. Kalau itu ikut kitab Syama'il Muhammadiyah, uban Nabi ni tak banyak tau, hanya beberapa helai saja. Nampak beberapa helai uban Nabi. Maka tiba-tiba Aisyah jadi sedih, menangis. Sedih dia menangis. Tak perasan air mata dia jatuh kena muka Nabi. Tak perasan Nabi terjaga, Nabi tengok Aisyah. Kenapa Aisyah? Apa kata Aisyah? Wahai Rasulullah, aku tengok uban aku sedih. Sebab uban ni seolah-olah bercakap. Tak lama lagi kita nak pisah, seolah-olah bercakap Maknanya kan beza umur Nabi dengan Sayyidatina Aisyah jauh. Jadi macam bercakap seolah-olah kita nak pisah. Maka Nabi kata, wahai Aisyah, ya, kita berpisah, benda menyedihkan tapi ada lagi benda yang paling menyedihkan kita bangsa manusia. Apa dia wahai Rasulullah? Rasul tanya, apa dia? Cuba kau teka. Maka Aisyah kata, sudah tentu hilang barang yang kita sayang. Ya, itu sedih. Ada lagi benda yang paling menyedihkan kita. Barangkali kita berpisah dengan orang yang kita sayang. Ya, itu sedih. Ada lagi yang paling menyedihkan. Aku tak tahu wahai Rasulullah. Tuan-tuan sekalian, benda yang paling menyedihkan kita bangsa manusia, ketika kita diiring ke kubur, kita melihat dosa-dosa kita ikut sekali. Rupanya banyak lagi tak taubat. Paling menyedihkan kita bangsa manusia, paling menyedihkan. Jadi sahabat-sahabat dengar benda ni menangis. Sahabat-sahabat menangis. Kalau kita pergi di Madinah, dekat Raudah tu ada tiang Aisyah, ataupun dipanggil tiang taubat. Sebab tahunya besarnya taubat dalam kehidupan manusia. Sahabat-sahabat menangis macam kita tak perasan kadang-kadang. Maka diberitahu antara benda yang boleh menghapuskan dosa adalah benda-benda musibah-musibah. Maka lapanglah hati para sahabat yang terkena musibah. Kemudian bagi orang beriman ni Allah sebut lahum maghfiratu wa ajrun karim. Dalam Quran Allah sebut benda tu. Maghfirah ni tuan-tuan sekalian, kalau ikut kaedah bahasa Arab lah ya, dia sebagai masa, isim zaman ataupun masa. Masa ni maghfirah di sini ada dua masa. Kalau kita tak minta taubat pun, dengan kasih sayang Allah boleh memberi ampun kepada manusia. Yang pertama bila? Tadilah, ketika diusung ke kubur. Yang keduanya ketika timbang amalan bagi orang beriman. Kalau tak ditaubatkan, lahum maghfiratu wa ajrun karim. Sebab benda dosa ni benda yang membebankan, menyedihkan kita tuan-tuan sekalian. Oh sedih tau. Ketika masuk ke kubur nak menjerit tak ada siapa boleh dengar. Kita menjerit anak-anak isteri tak dengar. Tolonglah, tolonglah minta ampunkan, tolonglah anak-anak soleh, tolong doakan ayah ni, tolong doakan papa ni, tolong doakan abah ini. Tak dengar. Kalau anak soleh ada ilmu, dia boleh mohonkan ampun. Allahummaghfirli zunubi waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Kalau anak yang kurang soleh, dan lepas tanam berebut harta pusaka, mak bapak tak doakan, mana tak sedih tuan-tuan sekalian? Besok kita kat kubur orang sebelah, pagi datang pahala Fatihah, pahala istighfar. Petang datang lagi pahala Fatihah. Malam datang lagi pahala Fatihah. Kita tanya malaikat, anak aku ni tak baca Fatihah untuk aku ke? Tak ada. Anak kau kerja main golf aja ni ha. Ini maghrib pun terlepas, isyak dah buat dah tak ni. Oh tuan-tuan sekalian, sedih lah kalau tak dipesankan, pesankan ke anak-anak kita. Jadi balik pada pengajian kita, bencana ini antaranya adalah untuk menghapuskan dosa kita. Dan dosa-dosa ni dia adalah benda yang paling menyedihkan kita tuan-tuan sekalian. Kalau kita masuk ke kubur dan benda itu tidak diampunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Okey. Kemudian yang keenam, kita sedang bincang 10 bencana menurut Islam. Yang keenamnya apabila berlaku bencana ataupun musibah, yang keenamnya Allah nak bagi pahala pula. Pahala dengan jalan yang bukan beramal. Kadang-kadang kita ni beramal dah bagus, syukur dah ahli masjid, sembahyang, tapi kurang sempurna tuan-tuan sekalian. Lepas sembahyang berdoa, ya Allah ya Tuhanku, tolonglah bagi aku syurga ya Allah, hindarkanlah aku daripada api neraka ya Allah. Allah makbulkan, alhamdulillah. Datang malaikat jumpa Tuhan, sedangkan Allah Maha mengetahui. Ya Allah, macam mana nak bagi syurga ni Tuhan? Dia punya amalan ni, dia punya amalan tak berapa cukup, tapi mati lagi 3 tahun ni contoh. Maka Allah datangkan pahala daripada benda-benda yang bukan amalan. Jadi musibah-musibah, bencana, ujian-ujian. So jadi yang keenam, ujian itu datang adalah untuk bagi pahala, bukan dengan jalan amalan. Tuan-tuan muslimin dan muslimat rahmatullah sekalian, kita sedang bincangkan bencana menurut kacamata Islam. Ada 10 perkara mengenai bencana tu, dan kita dah kongsikan beberapa perkara mengenai dia. Jadi memang bencana ni wujud di sekeliling kita. Kita dah kongsikan sampai ke 6 daripada 10 perkara kenapa sesuatu perkara musibah atau bencana itu berlaku. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, yang ketujuh Yang ketujuh, sesuatu musibah ataupun bencana ni berlaku tentang silam. Yang ketujuhnya, Allah Subhanahu Wa Taala nak gantikan dengan perkara yang lebih baik, nak gantikan dengan perkara yang lebih bagus lagi. Ni. Jadi kadang-kadang sesuatu perkara itu berlaku, Allah nak bersihkan ataupun Allah nak tarik, dan Allah beri kemampuan untuk kita dapat benda lebih baik lagi. Saya satu ketika banjir di Johor waktu tu, dan saya dengan kelab Al-Kuliah TV3, kita buat program dan hantarkan bantuan ke sana, buat forum. Waktu tu saya bahaskan macam inilah bencana menurut pandangan Islam, kan, supaya orang yang di situ tidak rasa kecil hati ketika dengar orang lain kata, orang Batu Pahat ni tak sembahyang rupanya, batulah kena banjir. Ada yang dengar, ada yang rasa kecil hati, apalah, kita adalah susah, rumah hilang, rumah tak ada, dikata ni kita tak sembahyang, kan? Habis tu tahun depan kalau banjir kat Kelantan ke Terengganu ke, kita nak cakap benda sama ke? Jadi saya bahaskan benda ni 10 perkara. Jadi yang ketujuh ada, Allah nak ganti dengan benda lebih baik. Habis program, datang satu pakcik jumpa saya. "Ustaz, betul Ustaz." "Betul betul apa Ji?" "Saya ni Ustaz, orang kampung Ustaz. Rumah saya buruk je. Banjir Ustaz, separuh rumah hilang." Separuh rumah tu hilang, termasuk bilik tidur saya Ustaz. Katil tu katil yang mula-mula saya kahwin Ustaz, sampai sekarang cucu dah kahwin. Dia dah ada anak, ada cucu, cucu pun dah kahwin. Katil tu lah Ustaz. Tapi banjir Ustaz, Alhamdulillah, anak-anak cucu ni kumpul-kumpul duit, buatkan rumah yang bagus Ustaz, belikan katil dan tilam yang bagus Ustaz. Rupanya sedap juga tidur kat tilam empuk ni saya. Tuan-tuan sekalian ni, barangkali dia jaga anak dia, dia jaga cucu dia, jadi cucu yang baik, anak yang baik. Agak-agak sebelum meninggal, Allah katalah, barangkali Allah nak bagi dia tidur yang enak sikit lah, yang selesa sikit lah. Datang banjir, separuh rumah hilang tau, kan? Ganti dengan lebih baik. Ni. Jadi kadang-kadang kita hilang kasut, datang masjid hilang kasut, hilang selipar, dan rupa-rupanya kita selalu datang masjid, kasut kita dah lusuh. Sebab kita ni memang selagi mana kasut tu tak koyak, kasut tu pula kita pakai. Tapi kita kan nak ke masjid, Allah Subhanahu Wa Taala nak bagi kita pakai kasut yang bagus sikit. Dihilangkan kasut lama tu, diberi kemampuan dapat kasut baru untuk pergi masjid. Kadang-kadang banyak hari ni hilang, rupanya Allah nak bagi benda yang lebih baik lagi. Sebab tu doa pada jenazah, apa dia doa pada jenazah? Wa abdil daran khairan min darihi wa ahlan khairan min ahlihi. Ya Allah, ni dah meninggal dah ni, gantikanlah pada si mati dan juga yang ditinggalkan, kan, rumah lebih baik daripada rumah yang ada sekarang. Orang yang mendampingi keluarga lebih baik daripada yang ada sekarang. Kan doa pada jenazah tu, abdilhu daran khairan min darihi wa zawjan khairan min zawji wa ahlan khairan min ahlihi, pada gantikan dengan lebih baik. Jadi satu bencana kita tengok Aceh 2004, Disember 2004 kena bencana. Cuba tengok sekarangnya, tanahnya makin subur, dan orang pun makin bagus. Gerakan Aceh Merdeka pun telah berdamai dengan tentera negara Indonesia, kan? Itu kan semua rahmat. Kalau tidak, berperang dulu tu, kan? Dapat tangkap, robekkan perut, cabut usus pelan-pelannya, kan? Tapi dengan itu berdamai, sama-sama Islam, Alhamdulillah. Fatwa-fatwa yang keras sudah jadi ditukarkan fatwa-fatwa yang bagus, fatwa-fatwa berkasih sayang, kan? Saya dalam dunia diving, tuan-tuan silat, antara spot yang cantik adalah Aceh juga. Sebab bawah tu cantik dah, dulu punya digantikan semua, Allah tumbuhkan coral-coral yang cantik-cantik, ikan-ikan yang bagus-bagus, menyelam pun jadi bagus kat sana tuan. Jadi Allah gantikan dengan benda yang baik. Muslimin dan muslimat dan rahmat Allah sekalian. Kemudian yang ke-8. Yang ke-8 berlaku satu bencana, Allah Subhanahu wa taala nak bagi ilmu kat kita. Ini Allah sebut dalam surah Al-Baqarah ayat 282. Allah kata apa? Wattaqullah wa yu'allimukumullah wallahu bikulli syai'in alim. Bertakwalah kamu kepada Allah, nanti Allah akan bagi kamu ilmu. Sesungguhnya Allah itu sangat mengetahui di atas setiap-tiap sesuatu. Allah nak bagi ilmu. Hari ini bencana, contoh kan, Allah bagi ilham, bagi ilmu kepada manusia macam mana nak buat struktur bangunan yang lebih kuat. Jepun banyak berlaku bencana, tsunami lah, gempa bumi lah, Allah bagi ilmu pada mereka. Ada ilmu macam mana nak buat bangunan yang tinggi tapi macam ada lututnya. Bangunan macam ada lutut, kalau bergegar tu macam mana pun dia takkan tombang, tuan-tuan sekalian. Macam ada lututnya. Allah bagi ilmu. Oh, ada penggera-penggera kepada tsunami-tsunami. Allah bagi ilmu supaya makin baik kehidupan manusia, makin baik. Tapi kalau kita bertakwa, oh lebih-lebih lagi lah. Allah kata wa yu'allimukumullah. Allah Subhanahu wa taala akan mengajar kamu kepada sesuatu ilmu itu. Muslimin dan muslimat dan rahmatullah sekalian. Yang kesembilan. Ada setengah-setengah bencana sebenarnya, tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu wa taala nak tunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ada setengah-setengahnya Allah nak tunjukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ada sebahagian manusia, ada berlaku bencana, Allah dah bagi ilmu kepada dia, dia lupa pula Allah Subhanahu wa taala. Jadi sombong. Jadi dia rasa, oh kita dah ada teknologi akan selamat. Maka tetap Allah datangkan bencana-bencana supaya orang ingat Allah Subhanahu wa taala balik. Sebab itu teknologi paling tinggi di US sekalipun, di US juga berlaku bencana, ada juga kematian. Walaupun dapat dikurangkan sebab Allah Subhanahu wa taala tunjuk kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dia lupa. Oh, dia rasa dia dah hebat, dia lupa. Tuan-tuan sekalian, Allah Subhanahu wa taala sebut mengenai kebesaran dan kekuasaan Allah ni sebenarnya dalam Quran. Dalam Quran tu penuh Allah Subhanahu wa taala sebut kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Tapi baca Quran orang tak faham, ataupun tak baca, ataupun faham maksud tak masuk ke hati. Jadi Allah terjemahkan perkataannya itu dalam bentuk bencana. Nak senang faham macam ni, nak senang faham. Ada satu orang, dia memelihara burung. Katakan satu orang pelihara burung, cuba dia cakap dekat burung tu, burung, aku ni bagi makan kau tiap-tiap hari, boleh tak kau bercakap? Aku nak dengar suara kau sedap. Cuba dia cakap kat burung tu, sehari dia bercakap kat burung tu, burung tu takkan berbunyi pun, tuan-tuan sekalian. Sebab bukan salah burung tu, burung tu tak faham. Please burung, please, tolonglah, cakaplah. Tak cakap sebab tak faham. Tapi kalau bahasa tu diturunkan ke tangannya, dia tak perlu cakap, burung please cakap, tapi dia turunkan ke tangan. Burung tu berbunyi. Ikut pula burung tu. Ikut pula tu. Allah ceritakan kebesaran Allah dalam Al-Quran, tak faham, Allah terjemahkan dalam bentuk bencana-bencana. Jadi bencana. Bahawa Islam paling patah balik pada agama Allah Subhanahu wa taala. Berlaku lagi bencana, gempa bumi pula, ingat balik kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah tunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dengan jalan, tengok, aku ciptakan, aku yang menguasai segala-galanya. Dan yang terakhir, yang ke-10, kan? Yang ke-10, berlaku satu bencana, barulah yang ke-10-nya bala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Yang ke-10 tuan-tuan sekalian, bukan yang pertama tau. Yang ke-10 bala dari Allah Subhanahu Wa Taala. Dan bala ni dia beza dengan kafarah. Kafarah tadi seorang buat salah, seorang kena. Kan? Yang kelima tadi kan, bala ni seorang buat salah, semua kena. Dan macam mana bala ni boleh turun tuan-tuan sekalian? Antaranya, kalau berlaku sesuatu maksiat, maksiat itu dibiarkan tidak ditegur, itu halal bencana turun pada satu tempat. Kan? Jadi bala tak mustahil, ya bala, sebab mungkin ada maksiat-maksiat yang tidak ditegur. Dan bala kalau turun ni, dia menggetarkan hati. Dia menggetarkan hati. Allah sebut benda ini dalam surah Ad ayat 6 dan ayat 7. Surah Ad ayat 6 ayat 7 Allah sebut wa amma 'adin fa uhliku bi rihin sarsarin 'atiyah. Dan kaum Ad itu kami datangkan bala, musnahlah mereka dengan angin sarsarin 'atiyah. Bahasa bunyi sarsarin 'atiyah. Bahasa itu bahasa Arab yang daripada bunyi juga macam al-qari'ah tadi. Angin tu berbunyi macam tu. Kan? Sakharaha 'alaihim sab'a layali wa thamaniyata ayyam. Bertiup angin sarsar ni. Kan? 7 malam 8 hari. Sab'a layali wa thamaniyata ayyam. 7 malam 8 hari. Khusuma fataral qauma fiha sar'a. Kamu tengok manusia waktu tergelempang ni macam tu ah. Kan? Ka'annahum a'jazun nakhlin khawiyah. Macam seolah-olah pohon tamar tu dalamnya kosong. Tuan-tuan silakan okey. Saya nak cerita kisah kaum Ad. Rupanya angin ni angin ni kan. Kita kalau tak ada angin rasa panas. Angin ni rupanya, molekul angin ni boleh dipadatkan, dia boleh jadi keras. Boleh jadi keras. Sebab tu zaman Nabi Sulaiman boleh naik angin. Bukan naik angin marah. Dia boleh tunggang angin tu. Kan? Dia boleh perintah angin untuk bawa orang. Molekul Jadi angin sarsar ni, sarsarin 'atiyah ni, ka'annahum a'jazun nakhlin khawiyah. Dia masuk ke mulut, kalau ikut tafsir masuk ke mulut ni, dia blender ni dalam ni, blender dalam, keluar dekat dubur barang-barang dalam ni. Ka'annahum a'jazun nakhlin khawiyah. Kamu tengok badan ni kosong macam pohon tamar yang kosong dalam dia tu. Masya Allah. Ini contoh bala turunkan pada masyarakat-masyarakat yang terdahulu. Kan? Bagi umat Muhammad, Nabi dah doakan sebenarnya. Janganlah umat Muhammad ni dibala. Dan Allah Subhanahu Wa Taala antaranya menerima doa Nabi SAW ini. Banyak umat Muhammad ini bukan sebab bala, kalau berlaku satu perkara atau bencana tu. Jadi bagi umat Muhammad 1/10 saja. Kalau mungkin ada 10 yang berlaku, mungkin 1 saja sebab bala. Yang lain itu mungkin memang bencana wujud, kita dah bahas tadi, ataupun pengampunan dosa, ataupun peningkatkan darjat, ataupun Allah nak bagi ilmu, ataupun Allah nak tunjukkan kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun Allah nak bagi pahala dan sebagainya. Kan? Jadi hari ini kita kongsikan benda ni supaya kita lebih adil dalam menilai. Jangan tengok orang kena musibah, bala lah tu. Kan? Nanti satu hari kita kena musibah, orang pula cakapkan kita, alah dia tu cakap orang, dia tu kena bala lah pula sekarang tu, asyik bala je kat orang tu. Tak, kan? Kadang-kadang peningkatan darjat, kadang pengampunan dosa, kadang-kadang Allah tunjuk kekuasaan Allah dan sebagainya. Kan? Selepas ini mungkin kan, kita akan dengar lagi benda-benda bencana yang akan berlaku. Tak mustahil benda tu. Itu antara akhir zaman saya dah sebut tadi, antaranya akan makin banyak bencana yang akan berlaku. Jadi itu antara tanda hari kiamat, tapi belum tanda besar. Tanda besar tu 10 tanda besar hari kiamat. Itu Dajjal lah, Imam Mahdi lah, itu belum keluar lagi. Tanda kecil banyak ada, tuan-tuan sekalian. Saya berbalik Mekah mungkin tuan-tuan sekalian apa dia berbalik Mekah, saya sebulan duduk sana. Tanah Arab tiba-tiba subur tuan-tuan sekalian. Tumbuh pokok-pokok ni min alamatis sa'ah takunu jaziratul Arab furujaw wa anhara. Ni akan tumbuh hijau-hijauan dan juga matahari ni kan banyaknya. Dan tumbuh macam mana kat padang pasir boleh tumbuh pokok-pokok ni Sekali tengok kadang-kadang macam jalan kat Malaysia pun ada pokok-pokok banyak ada tuan-tuan sekalian. Itu tanda-tanda kecil selain tanda-tanda bencana dan sebagainya. So nanti kalau lah andai kata ada lagi berlaku bencana, paling kurang kita dah belajar pada malam ni cara kita pandang betul. Jangan terus kata itu bala lah tu, setengah-setengah. Apabila kita sebut benda tu, dia mengguris hati orang di sana. Ramai juga orang yang sembahyang, ramai juga orang puasa, ramai juga ahli masjid, dan mereka juga terkorban. Kemudian kita kata tak sembahyang lah tu, jadikan menyebabkan hati orang agak terasa. Sebab kita panduan kita, berlaku benda tu turun bencana semata, bala semata-mata. Tidak semestinya. Jadi saya rasa setakat saja dulu yang boleh kita kongsikan bersama. Yang baik datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang kurang dan lemah itu dari kelemahan diri saya sendiri. Saya minta ampun dan maaf. Aqulu qawli ma sami'tum, astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Mudah-mudahan Allah jadikan saya dan kamu sekalian hamba Allah yang saleh dan salihah, yang sentiasa mentaati perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang yang sentiasa bersyukur di atas segala nikmat-Mu ya Allah. Jadikanlah kami orang yang sentiasa bersabar di atas segala ujian daripada-Mu ya Allah. Jadikan kami orang yang sentiasa beristighfar di atas segala dosa dan kesalahan kami ya Allah. Jika Engkau matikan kami dalam keadaan beriman dan tanpa sebarang fitnah serta kekecewaan ya Allah. Sudahi hidup kami dengan husnul khatimah ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, rezekikan kami untuk membuat amalan yang kekal pahalanya sepanjang zaman ya Allah. Rezekikan kami untuk mencintai-Mu dan mencintai Nabi-Mu ya Allah. Rezekikan kami untuk mendapat syafaat daripada Nabi-Mu di akhirat nanti ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kasihanilah kami ya Allah. Kasihanilah saudara-saudara kami yang Kau uji dengan berbagai musibah ya Allah, dengan berbagai bencana ya Allah. Kurniakan kesabaran kepada mereka ya Allah. Gantikan perkara yang lebih baik kepada mereka ya Allah. Dan hindarkan kami daripada bencana yang besar ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, rahmatilah sekalian umat Muhammad ya Allah. Rahmatilah sekalian umat Muhammad ya Allah. Rahmatilah sekalian umat Muhammad ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkan segala dosa dan kesalahan kami ya Allah. Ibu dan ayah kami ya Allah. Guru-guru kami ya Allah. Dan orang yang mempunyai hak ke atas kami ya Allah. Dan kepada sekalian saudara-saudara kami muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih ada ataupun yang telah tiada ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum min ومنكم تقبل يا كريم. الحمد لله. Hidup atas dunia ni jangan berani buat maksiat. Jangan berani buat maksiat. Sejarah orang yang buat maksiat tak pernah menang lawan Allah. Tak pernah. Dalam sejarah manusia yang lawan Allah kerana maksiat, tak ada dalam sejarah orang menang. Tapi doyong-doyong ni